Proses pengundian bagi pilihan raya negeri Johor berjalan lancar pagi tadi dengan pengundi mematuhi SOP ditetapkan. Menurut Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, 29% pengundi telah mengundi setakat jam 12:30 hari. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein dan isteri mengundi di Sekolah Agama Taman Sri Lambak di Kluang. Di Muar, calon Barisan Nasional Dun Bukit Kepong Ismail Mohamed selesai mengundi di Sekolah Kebangsaan Temiang jam 8:45 pagi tadi. Calon Pakatan Harapan Parik Yani Aminul Huda Hassan pula mengundi di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Limbong di Muar. Beliau yang juga pengerusi Parti Amanah Negara Johor tiba jam 8:40 pagi dan selesai kira-kira 10 minit kemudian.